Dua penyamun tidak sempat menggunakan RM70,000 yang dirompak apabila mereka dicekup tidak sampai 24 jam selepas melakukan jenayah. Mereka juga tidak sempat melarikan diri ke lokasi jauh apabila ditahan di daerah sama. Menurut Ketua Polis Kedah, Datuk Zainuddin Yaakob, suspek dipercayai memecah masuk sebuah rumah di Kulim pada malam sambutan Christmas. Sebuah peti besi mengandungi mata wang pelbagai negara dilarikan. Polis yang menjalankan rondaan keesokan pagi di Padang Serai mengesan sebuah kereta dinaiki dua lelaki dalam keadaan mencurigakan. Tembelang suspek terbongkar dalam pemeriksaan itu. Dalam pemeriksaan ini, kita dapat pelbagai mata wang, jenis mata wang dengan bilangan yang berbeza. Kita rampas mata wang ringgit Malaysia, rampas juga mata wang rupiah Indonesia, rampas juga mata wang yuan China dan kita juga merampas mata wang dolar US dollar, Thailand, Baht dan juga Myanmar dalam bilangan yang pelbagai. Suspek direman sehingga esok dan kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan.